Kalau Indonesia belinya di mana? Di Indonesia boleh PM Kak JJ. Eh abang tolong ya, gua termimpi-mimpi abang along tadi malam kena FF cerita kamu semua. Saya udah ikut PO Taiwan bang. Alhamdulillah Kak, makasih. Kalau $50 berapa Kak? $50 600,000 yang Kak ada. Thank you, wani de pang yo. Wo shi shi ni ko chen ta chen oi. Thank you ka, makasih le yo sama ya papa le oi le. Pal pal le pal pal le pal le pal le pal pal le. Ka thank you ka, makasih semoga dilimpahkan rezekinya. Alhamdulillah. Makasih. Kalau yang $50 itu Kak ada yang bisa pakai ni mau. Wah ni depan ya, wah ni depan ni, wah ni depan ni, wah ni depan ni, wah ni Thank you, kamu asyik. Semoga dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dan sentiasa jangan sedih ya kak. Di sini dengan Hafiz ya, selalu jangan sedih-sedih. Ya. Senyum. Buka lagu tu jap. Sayang dik tak muah tu jap. Kuat sikit. Okay dah. Terima kasih kak. Wai pelawang leh. Siapa ni matah leh. Okay, yang nak beli baju Hafiz boleh PM Kak Dila untuk Malaysia. Yang nak tanya pasal stokis ke, yang nak tanya pasal stokis tu pun boleh tanya dulu dengan Kak Dila. Subtitle please, Hafiz cakap. Terima kasih. Terima kasih kenapa sedih selalu. Hafiz sentiasa bersama dengan saya. Agak mesti papeli, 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 papeli. Wan di depan yo, anjing sih, wajah beli sen tender kau cetan le. Ah? Ah? Nak? Tapi kita abang boleh masuk ke? Makasih, thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki macam cale sama le yo. Wajah mana ya nene, konten tung beri nene. Thank you. Ih, kenapa Hafiz nggak set lain tadi di sini? Bentar, bentar, bentar. Hafiz set lain dulu. Rugi. Mana lainnya, baby lainnya? Kejap, kejap, kejap. Hafiz nak set baby lain di atas dulu. Itu dia. Kita kumpul. Kita kumpul lain pula, guys. Udah kumpul paus banyak. Ah, cuma 3 jam aja. Nggak bisa lama ya? Makasih akakku. Wah ni dia pengyau. Wah cu ni. Ni cu tu pampai ya. Pali pali pali. Pali pali. Hatiku si. Cakap lain lagi lah. Cakap lain lagi. Ni apa? Dia memang kena. Memang kena tunggu. Yang mana faham tolong translatekan. Tolong guys, siapa yang faham apa Hafiz cakap tadi, tolong translatekan untuk kakak Vanessa ni. Dia tak tahu. Tolong guys, yang faham Hafiz tadi, tolong translatekan. Dah ending lah. Mana dia? Apple Watch abang. Nggak bawa, Hafiz nggak pakai. Aku belum beli kamus bang. Oi. Water I ni hao ma. Water I ni hao ma. Kak
ada nih, wah pentul ya, apa lagi mau? Eh, kamu, sih nih, wah, sih nih, wah, cincin nih, wah, hati lah, hati hati ya, di hatiku sih, wah, cincin wah, pun pergi, nih, wah, cincin, thank you. Nah, Hafiz cakap, makasih kak, semoga dimurahkan rezeki, semoga sentiasa sehat selalu, sentiasa happy-happy, jangan sedih-sedih. Hafiz bilang macam tu. Kena tunggu berapa lama? 2-3 hari kot. Bila yang abang keluar kakak, memilai tu ni? Kalau tak boleh, kamu kena tukar kad. Tempoh ni lah. Thank you, kak. Tocek iha. Wa an curlio chomo kona. Makasih, baby lain. Jangan lupa papa lagi. Kalau anaknya tak ada, enggak ada nafkah. Artinya makasih baby layannya, jangan lupa papa layannya. Kasihan kalau anaknya ada, tidak ada yang menafkah. Iya apa tu? Hah? Loh, sehingga kapek kereta saya. Apa ui? Tengah kapek kereta saya. Kapek kereta saya 500 tengah je. Belanja mil-mil. Kamu dah masuk. Tidak boleh TikTok ni buat macam ni. Tak boleh benda. Dia tak ada duit langsung. Keluarlah duit TikTok. Dah. Kita buang. Kita bayar macam ni. Nantilah saya buat email. Perusahaan kecil-kecilan. Ke Mazda di Hong Kong bukan di Taiwan. Hai. Ke Mazda hai. Ende sini. Thank you. Hai. Nan hai de nan Hong Kong le ni. Thank you. Itu Jepun. Oh, lain dia. Hong. Min, Kantonis macam mana nak cakap? Kantonis. Ni cedo. Unu, ui, ui. Nenek je sen, ni. Hoi. Selalu bang, ambil yang mana bang? Ni, oto. Hoi. Cakap Hong Kong. Ni nombor Malaysia. Ni nombor Malaysia. Nama, top up ke? Nama, hoi. Toche cece, toche cece nene nareno. Hui. Siap-siap TTU aja buat tanggal 27. Jangan gitu, malu Hafiz. Adik Konofi sana. Hai. Hattori, hati hati ya. Si hatiku. Si, thank you Kak Toche. Toche sai, toche sai ne. Good. Thank you. Toche kache, toche sai. Toche sai ne. Na chi zhe mo zai le you sai. Wo ken shen ni, wo na ni. Thank you toche, toche. Abang ngomong apa sih? Itu bahasa inilah Kak Diana. Bahasa Kantonis. Toche ni ho zhe de an xian a to xin ni men hui. Acha men ten na xin nan de toche ka che ni on na shi de. Wo pine kan na shi. Abang ada PK kah? Hui. Na 27 ni 9 Malaysia hui. Bahasa Jawa cuba buat masa kecoh buat.
Yang cowoknya bukan Hafiz tapi bisa maksud cowok. Bang, bagi-bagi koin dong. Oh, kamu mau? Ntar ya, Hafiz bagi koin. Itu ya, harta karun ya? Kamu mau itu ya? Harta karun, bentar. Hafiz bagi harta karun. Mana harta karunnya? Ini. Tidak.